Jemput siapa? Kakak Daing. Oh, itu kata aku Daing. Okey. Apa-apa. Nak nanti kau nak jumpa tu. Dah serius ke? Ajak biasa. Tapi tapi aku gi. Okey okey. Aku letak remote. Dah. Boleh aku? Tengok. Ni tengah. Tempat zaman. Wey. Wey, tak kena gigi masuk gigi bas depan. Meri. One more bas, one more bas. Ha. Top meri satu. Dekat A ada kamera ke? Ada kamera. Ah, bos, one more DD bas. Baik bos. Dua lagi bos. Allah, tak sempat tekan. Mana tu? Dekat north. Udah. Baik. Ayam. Ayam. Biar aku jaga top lah. Pergi. Ada ke mall? Tak ada. Kita ada empat. Kau tak ada restore mah. Tak ada mall jap. Tu kanan. Berhenti kat ni. Ya Allah tag. Aduh. Ada top dia lagi. Nah, tak pergi aja. Oh, sakit sia. Stop. Stop masa. Lelah, aku ada pre stop. Kau pre stop sampah? Mary ada, Mary ada. Pre stop sampah? Ada. Kau pre stop balik, kau pre stop balik. Masih top pushin. Top lah. Top Mary. Top. Mary pun. Alah. Dia terpukul lah. Deal. Pasal tu. Mati peluk in. Ya. Aku kill lah pagi tu. Terpukul in. Mana aku tahu. Ideal lah. Ha? Ideal. Weh sakit ni penipu tapi. Ya Allah. Dik Haji. Tak dia. Tak bocor dah. Dah masuk. Dah sampai. Mah dah sampai. Dua. Korang keluar, korang ada keluar. Dua. Didi tengok Didi. Dia patah balik. Mah. Double kill. Oh. Nice. Tagu last mah, tagu. Aku lemak. Slow ah. Mana top? Slow top. Net top bos. Dikit top. Mission accomplished. Eh, masuk ah. Cepat boleh cepat. Lah. Operation is a go. Mari baik. Alah, mari top satu. Mari top ada lagi ya. Allah asyik. Mary bottom satu, Mary bottom satu, Mary top satu. Mas. Okey. Dekat Didi. Kenang. Bagus. Bagus. Allah, kali kedua tak. Bagus. Bagus. Taruh ni sekat, taruh pula tarik. Bos tarik dia bos, aku ni ya. Aku dengar record, aku dengar record. Oh, ya, biar lo, dia masuk dulu. Dekat stop back. Stop back. Wah. Stop apa back? Dia punya Omega sakit gila, Mary top. Dia peri ni. Kau cakap lemah bos? Pacak. Okay. Tawar ni. Aku pacak lemah kat store ni. Ya aku cakap cover jap bos. Atalik. Aku nak tarik ni. Aku tengok dia peri, aku boleh tau. Dekat top ni ada. Didi dua. Didi dua. Store satu. Mama. Store dia lemah. Ah. Okay dah. Oh. Tak. Mary top. Okay Didi.
Mission accomplished. Oh, yeah. Bangun. Operation is a go. Siapa on? Dia lah. Idea dia. Baik, Eddie. Tidak ada. Mana sekolah dulu, camp dulu. Gas lah, gas lah. Free bawah, free top. Boleh. Wah, post office. Post office lah. Ui. Kat depan ni. Ui, dua ekor bang. Betalik. Deal. Betalik dia. Go lah. Yeah. Mission accomplished. Baik. Nice. Nice. Happy tau ah. Aku tengah record. Oh, aku record eh. Content. Upload. Esok eh upload. 4-4 eh mak. 4-4. Ada mah? Tak ada. Budak aku. Bawah eh. Jauh. Dah. Satu ke bawah. Depan dua. Woi bodoh. Kat Mary. Dua bos. Hati gue depan tu. Depan tu. Okey, depan tu. Aku leh lah. Mak kau. Body tu bos. Nampak. Nice try. Bila lagi. Aku pergi, kau pergi depan. Lelu. Tadi orang kita keluar. Kau sampai bas lah. Baik. Masuk B. Kode bas stop. Baik. Masuk B. Tol. Okay, dalam store lah. Dalam? Dalam store. Ini. Dia pergi belakang. Miss. Tangan tu. Nampak. Yang miss tu nampak. Excellent. Good one. Pink kau bodoh 1000. Biasa tu. Go A kalau boleh. Sabar, ada bom. Tak. Pushing ya? Gila. Stop. Dah. Masih, bro. Masih. Dah. Tol. Adik ya. Tol dengan Didi. Didi. Aku jaga base. Mary. Hai. Oh.